TV KPM. Banyak betul lah sampah ni. Hei, surat khabar ni. Semak dah rumah saya. Puan Mas. Apa sampah dah? Ha. Apa tu Puan Mas? Sampah lah saya nak buang dekat luar ni. Penuh dah rumah saya dengan sampah-sampah ni lah semua. Ada kertas, ada kain. Puan Mas, rugi. Kita mau buang sahaja sampah tu begitu saja. Semalam anak saya Yaya ada maklumkan bahawa bilik darjah mereka ada membuat projek lanskap mesra alam. Mesra alam Munirah tahu? Ya, baru saya teringat. Munirah ada beritahu pada saya. Nak jadi bawa barang kita semula ke sekolah katanya. Jadi kita beri sahaja barang ini pada anak-anak kita untuk melengkapkan projek mereka. Betul. Saya projek nak bawa baliklah masuk dalam rumah balik untuk projek lanskap mesra alam anak-anak kita. Bolehlah. Yalah. Jumpa nanti. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Didik TV KPM. Hai, apa khabar semua? Mari tonton Didik TV. Hari ini kita belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Hari ini konsep baru. Sudah pasti wajah baru. Anda semua nak tahu slot murid-murid tahap 1. Haha. Jom kita berkenalan dengan guru-guru kita pada hari ini. Ya, terima kasih kepada anda yang sedang menonton slot tahap 1 di Didik TV KPM. Dan Abang Fizi masih lagi di sini. Kalau tadi kan, kita bersama-sama dengan dua orang cikgu kita yang bawa plastik ataupun dalam kelantan panggil supik. Supik sampah hari ini. Kita bersama-sama dengan Puan Mas dan juga Puan Hasliana. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apa khabar, cikgu sekalian? Alhamdulillah, sehat Fizi. Ceria Fizi hari ini pinjam nanti. Ya. Mesti memang saya kena ceria. Saya pun rasa nak menari Fizi. Wey. Apa tadi, berdikai warat ke? Hai, memang. Hari ini sebab tu saya pakai ni, cikgu. Saya pakai tanjak ni, cikgu. Baru nampak apa kacak di samping cikgu-cikgu ni. Terima kasih, Fizi. Untuk mentawan semua yang sedang menonton sekarang, kita bersama dengan Puan Masita Hayati Mak Isa daripada SK Rumbia Alor Gajah Melaka. Ya, Melaka kita lagi hari ini. Melaka kita, ya. Kita berjodoh panjang, cikgu. Tak ada lagu kali ini dari Melaka ke negeri KL. Negeri KL. Negeri ke KL Kuala Lumpur lah. Okay. Ini Puan Mar daripada Melaka dan kita bersama dengan Puan Hasliana Osman daripada SK2 Taman Selayang Gombak Selangor. Oh, dekat tu. Boleh panggil saya Cikgu Lia sahaja. Cikgu Lia. Pendek, mesra dan ringkas. Baik, cikgu. Hari ini kita ditemani oleh kawan-kawan kita juga yang berada dalam Google Meet. Tapi sebelum tu, cikgu. Ini dia, cikgu. Kita ada gel pembasmi kuman. Kita harapkan kepada semua yang sedang menonton ni dapat menjaga SOP, dapat menjaga jarak dan pakai pelitup separa muka. Baik, cikgu? Ya, betul. Sila gunakan. Terima kasih, Fizi. Gel pembasmi kuman ni, cikgu. Okey. Tak ada tangan. Cikgu Terima kasih, Fizi. Baik, saya pun kena guna je, cikgu. Ya, guna. Sekarang ni kes semakin hari semakin naik, cikgu. Betul. Cikgu, hari ni murid-murid cikgu ada ke? Adalah. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Mana ada anak cikgu ni? Okey, baik, dah ada dah. Baik, lambat sikit. Murid-murid, apa khabar? Selalu kita lambat jumpa pagi hari ni, kita jumpa tengah hari. Kita jumpa di tengah hari, ya. Segak nampaknya semua tu bangun awal hari ni. Ya, baik. Baik, untuk pengetahuan semua, kita bersama-sama dengan murid-murid daripada SK Rumbia Alor Gajah Melaka dan kita bersama dengan SK 2 Taman Selayang Gombak Selangor dan SK Taman Desa Rawang Selangor. Mungkin cikgu boleh kenalkan murid-murid cikgu daripada Melaka ni, cikgu. Baik, apa kata mari kita dengar Amar dulu untuk memperkenalkan diri. Silakan Amar. Amar, silakan Amar. Adik abang. Ya Allah, rambut dia sama seperti abang. Ya. Abang Fizi. Mak, silakan Mak. Assalamualaikum dan salam sejahtera Abang Hafizi, Cikgu Mas dan Cikgu Lia. Nama saya Muhammad Ahmad Adli bin Muhammad Azmi. Saya dari SK Rumia Melaka. Boleh panggil saya Amar. Hai Amar. Terima kasih hari ini.
lamar, nampak kacak lah dia. Rambut dia kemas. Baik, apa kata kita berkenalan dengan anak cikgu yang seterusnya, iaitu Damia. Silakan Damia. Damia, ya Allah cantiknya Damia. Ada abang ni. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Nama saya Nur Damia Suada. Boleh panggil saya Damia. Okey, Damia. Okey, Damia. Baik, terima kasih Damia. Baik, kita berkenalan dengan murid yang seterusnya. Murid yang ketiga, cikgu ambil tiga. Di tiga, cikgu Lia akan sambung. Okay. Murid yang ketiga dipersilakan Amina. Silakan perkenalkan diri anda. Mina. Oh, Mina. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam. Kepada Abang Hafizi, Cikgu Mas dan Cikgu Lia. Saya Nur Aminah Izara binti Nordin. Boleh panggil saya Amina. Ya, terima kasih. Hai semua. Hai. Terima kasih Amina. Baik, Cikgu Lia, kita teruskan. Baiklah, terima kasih Amina. Baik, seterusnya, cikgu menjemput adik Nurhanah. Hana. Hana untuk memperkenalkan dirinya. Okey. Silakan Hana. Silakan Hana. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurhana binti Hafiz. Boleh panggil saya Hana. Saya daripada SK Rumbia Melaka. Hai Cikgu Lia, hai Cikgu Mas, hai Abang Hafizi. Oh, penuh nama abang dia panggil. Eh? Dia malu nak sebut nama Abang Hafizi. Kenapa nak malu nak panggil nama Abang Hafizi? Alah. Baiklah, seterusnya. Okay. Terima kasih Hana. Cikgu jemput adik Ukasha untuk memperkenalkan Ukasha, diri. Cikgu? Ukasha. Ukasha lelaki. Ukasha lelaki ni hari ni. Silakan Ukasha. Ukasha ditemani oleh ibundanya yang berada di sebelah kirinya. Assalamualaikum dan salam sejahtera Abang Hafizi. Ya. Dan Cikgu Mas dan Cikgu Lia. Nama saya Amir Fatih bin Amran. Saya dari SK Taman Desa Rawang Selangor. Terima kasih. Ukasha. Cikgu suka sebut nama dia. Ukasha. Ukasha. Ya, Ukasha. Hafizi, Ukasha lagi. Abang ada kawan tak nama Ukasha juga? Baiklah, seterusnya. Ya, Abang Hafizi. Kita berkenalan dengan murid yang terakhir, iaitu adik Hana Hazira. Mana Hana? Hana? Oh, Hana. Hana. Ada Hana dekat situ. Ada Hana. Silakan Hana. Hazira. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Cikgu Lia, Cikgu Mas dan Abang Hafizi. Nama saya Hana Hazira binti Zainal Azmi. Boleh panggil saya Hana. Saya dari sekolah SK2 Taman Selayang Batu Kev Selangor. Cikgu panggil Hazira. Nampaknya ada dua orang nama Hana hari ini. Cikgu panggil Hazira, cikgu boleh Hazira, tak? Boleh. Hazira? Boleh. Cikgu panggil Hazira boleh kan? Boleh. Terima kasih. Itu dia murid-murid kita hari ini. Ya, murid-murid Abang kita Fizi. Hari ini. Ya, Cikgu Lia. Ya, Cikgu Mas. Hari ini kita nak belajar apa, Cikgu Lia, Cikgu Mas? Jadi hari ini kita akan mempelajari tajuk kita, iaitu Bilik Darjah Mesra Alam. Dan standard pembelajaran kita adalah 1.1.2, iaitu mendengar dan juga memberikan respon terhadap soalan atau permintaan. Ya, jadi murid-murid, itulah sebabnya hari ini nampak Abang Fizi tepilah sikit, nampak tu. Saya nak ke mana, Cikgu? Saya akan tengok Bilik Darjah Mesra Alam ni apa. Nampak itu ada pokok-pokok hijau, ada apa ni Cikgu Mas? Ini ialah kotak kita semula. Kotak kita semula yang menunjukkan projek Lanskap Mesra Alam. Jadi pada akhir siaran ini, Cikgu berharap murid-murid dapat memberikan respon terhadap soalan atau permintaan. Jadi apa aktiviti hari ini? Jangan pergi ke mana-mana, murid di atas talian dan di rumah. Ya, kita berehat seketika, Cikgu Lia, Cikgu Mas dan kawan-kawan sekalian. Kita kembali selepas ini di tahap 1 Didik TV KPM. Suasana fizikal bilik darjah yang kondusif adalah penting untuk meningkatkan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah. Persekitaran fizikal di dalam bilik darjah merangkumi aspek-aspek seperti susunan dan reka bentuk fizikal di dalam bilik darjah, sumber bahan pembelajaran, ruang atau sudut pembelajaran, ruang pada dinding, pencahayaan, pengudaraan dan perabot. KPM.
Didik TV KPM. Munira, masihkah awak ingat tentang projek lanskap mesra alam di dalam bilik darjah yang diumumkan oleh guru besar? Ya, saya masih ingat. Kalau begitu, marilah kita berbincang dengan rakan sekelas yang lain. Saya setuju, Yaya. Saya tidak sabar-sabar untuk menghias bilik darjah kita supaya menjadi bilik darjah mesra alam yang cantik. Betul, Munira. Saya pun teruja. Ya, selamat kembali menonton Didik TV KPM tahap 1 Bahasa Melayu Bilik Darjah Mesra Alam bersama-sama dengan Puan Lia dan juga Puan Mas bersama-sama kita pada hari ini. Cikgu, saya tak sabar-sabar nak belajar tentang dia. Bilik Darjah Mesra Alam ni. Baiklah, Mesra Alam. Baiklah, murid-murid. Baru saja sebentar tadi kita melihat lakonan ataupun di antara adik Yaya dan Munira. Mereka membincangkan tentang projek lanskap mesra alam di dalam bilik darjah mereka. Sebenarnya guru besar telah memberi arahan kepada murid-murid ni untuk membuat bilik darjah mesra alam. Jadi bilik darjah mesra alam tu yang bagaimana? Murid-murid. Baiklah. Cikgu Mas, aktiviti kita hari ini berkaitan dengan kemahiran mendengar dan memberi respons. Ya, betul. Jadi murid-murid perlu membantu siapa? Ketua kelas kita iaitu Lili. Untuk kita ada ketua kelas kita, Lili. Lili akan bantu cikgu untuk memberikan soalan dan juga permintaan kepada rakan-rakan kita yang berada di atas talian sekarang. Setelah mereka mendengar soalan ataupun permintaan daripada Lili ketua kelas tadi, murid-murid kita akan memberikan respons. Jadi, sebelum itu cikgu Mas, sebelum itu cikgu Mas, apa kata kita tunjukkan dahulu pada murid bagaimana cara memberikan respons terhadap soalan dan permintaan. Cikgu Mas mungkin boleh beri soalan baik, ataupun saya akan kepada saya. Cuba utarakan soalan kepada Cikgu Lia dulu ya. Baik, Cikgu. Cikgu Lia, boleh bantu saya asingkan barang kitar semula ini? Boleh, Cikgu Mas. Saya akan asingkan barang-barang kitar semula itu nanti. Itulah contohnya nak bagaimana soalan ataupun permintaan yang didengari dan juga kita memberikan respons. Terhadap apa yang didengari sebentar tadi. Macam tadilah. Fizi, tolong susun kertas atas meja ni. Baik, cikgu. Saya akan susun dengan kertas atas meja dengan baik. Baguslah, Fizi. Baiklah, cikgu Mas. Jadi, mungkin murid-murid tak sabar untuk berkenalan dengan ketua kelas kita yang comel. Namanya Lili. Silakan, Lili. Li, terima kasih, cikgu. Baiklah, kawan-kawan. Mari kita mulakan projek lanskap mesra alam untuk bilik darjah kita. Aminah, minta susunkan pokok bunga ini di belakang kelas kita. Terima kasih, Lili. Ketua kelas yang comel, dedikasi dan sangat bertanggungjawab. Sebab itu cikgu lantik dia jadi ketua kelas. Jadi, mari kita ulang semula soalan Lili tadi. Boleh tolong saya susun paksa bunga ini di belakang kelas. Jadi, dia panggil siapa tadi? Dia panggil siapa tadi tu? Murid-murid di tadi yang boleh tak angkat tangan? Dia panggil Abang Biji ke? Dia panggil apa yang Lili panggil tadi? Ya, Aminah. Bagus. Baiklah, Aminah. Sila berikan respon awak terhadap permintaan Lili itu tadi. Silakan, Aminah. Silakan. Boleh, Lili. Saya akan menyusun pokok bunga ini di belakang kelas kita. Ya, bagus, Aminah. Mereka sudah boleh memberikan respon. Tahniah, kan? Aminah. Baiklah, Cikgu Mas. Murid yang seterusnya. Okey, baik. Untuk murid yang seterusnya, tunggu ya. Baik, Lili. Kita panggil semula Lili. Lili. Panggil. Lili nak bantu siapa, minta tolong siapa pula. Silakan, Lili. Amar, apakah
semula yang awak bawa. Baiklah, Cikgu Mas. Lili panggil siapa tadi? Bukan Abang Fizi, ya? Bukan, Abang Fizi. Ya? Panggil siapa tadi, murid-murid? Lili panggil siapa tadi? Mana murid-murid, Cikgu? Bagus, ya, betul. Amar. Lili memanggil Amar. Baiklah, Cikgu Mas. Kita cuba dengar apakah respons Amar pula. Ha, silakan berikan respon. Apakah barang kita semula yang awak bawa? Barang kita semula yang saya bawa ialah botol plastik, surat khabar lama dan pakai terpakai. Bagaimana Cikgu Mas? Ha, bagus. Sebab saya rasa Amar nampak di belakang Cikgu Lia tu, tunjuk sikit Cikgu Lia. Kita ada barang kita semula kita di sini. Kita ada kotak yang meletakkan kertas, barang plastik dan juga pakaian. Jadi bagus Amar, dia nampak apa yang berada di hadapan sekarang ni. Jadi dia gunakan maklumat tersebut untuk memberikan respons. Amar memangnya menggunakan kemahiran mendengarnya untuk memberikan respons. Jadi mana Lili tadi? Lili nak panggil siapa pula untuk membantu kita? Lili. Ya, Lili. Oh, Lili. Damia, berapakah jumlah kotak kita semula yang akan kita susun di sudut ini nanti? Dia panggil siapa pula, Damia? Dia panggil siapa? Angkat tangan. Angkat tangan. Ya, Damia. Baiklah, Damia. Cikgu ulang semula soalannya, Cikgu Mas. Baik. Damia, berapakah jumlah kotak kita semula yang akan kita susun di sudut ini? Bagaimanakah respons? Respon apa respon Damia? Damia, silakan Damia. Damia. Soalan. Ada 3 buah kotak kita semula yang akan kita susun di sudut nanti, Lili. Okey, bagus. Tahniah. Terima kasih Damia kerana telah memberikan respon terhadap soalan daripada Lili. Sebenarnya untuk mengetahui murid-murid, apa yang ditanya oleh Lili tu tadi sebenarnya adalah ayat tanya. Kerana dalam ayat tanya ada apakah, berapakah, mengapakah, siapakah. Sebenarnya itu juga ayat tanya. Jadi betul, bila murid dapat memberikan respon terhadap soalan, tahniah, berjaya mereka memberikan respon terhadap soalan yang diutarakan sebentar tadi. Baik, kita teruskan. Baiklah, kita teruskan. Yang seterusnya, baik. Kita jemput Lili semula. Ya, Lili nak panggil siapa pula Lili lepas ni? Lili nak minta bantuan siapa pula, ya? Silakan, Lili. Silakan, Lili. Hana, tolong angkat pasu kecil ini ke belakang bilik darjah. Baiklah. Hana panggil siapa pula? Dia panggil siapa tu? Bukan Cikgu Mas, bukan Abang Fizi. Bukan juga. Cuba angkat tangan, murid-murid. Baik, silakan. Abang Fizi sabar, ya? Lepas ni Abang Fizi pula. Nurul Hana Hafiz. Ya, apakah soalannya tadi, Cikgu Mas? Mungkin kita boleh ulang semula. Ulang semula, okey. Baiklah, Hana. Hana sudah bersedia untuk memberikan respon. Nampaknya Hana sudah bersedia lah, Cikgu Mas. Okey, Hana dah bersedia. Hana boleh teruskan. Hana dah dengar tadi soalan. Okay, silakan, Hana, untuk memberikan respon. Baiklah, Lili. Saya akan menolong awak mengangkat pasu kecil ini. Bagaimana? Ya, betul. Tahniah, Hana. Saya akan membantu awak mengangkat pasu kecil ini. Tahniah, Hana. Ya, belum habis lagi, Cikgu Mas. Banyak lagi yang kita perlu buat ni, Abang Fizi. Itulah dia, Cikgu. Jadi, Lili tu masih baik lagi, ya. Jadi, kita panggil lagi. Ada. Lili ada banyak lagi nanti. Baik, Lili. Silakan, Lili. Lili, silakan, Lili. Wah, ada kotak berwarna biru, coklat dan jingga. Apakah kegunaan kotak-kotak ini, Hazirah? Ya. Ya, Lili memanggil. Nama siapa tadi? Cuba angkat tangan. Abang macam dengar Hazirah je. Dengar Hazirah saja kan? Ya, Hazirah. Hazirah. Soalannya, apakah kegunaan kotak-kotak kita semula itu tadi? Ya. Silakan Hazirah berikan respon. Kotak-kotak ini akan digunakan untuk menyimpan barang-barang gitar semula. Ya, kan, untuk menyimpan barang-barang gitar semula. Jadi mungkin murid-murid sudah melihat lah. Kita melihatkan. Baik, ada kotak yang diletakkan kertas, barang plastik dan juga pakaian terpakai. Jadi, Cikgu Mas, ada lagi ke murid yang belum lagi membantu Lili ni? Ada lagi seorang. Nanti silakan Lili merajuk pula. Ya, baiklah. Kita jemput Lili. Teruskan. Lili. Silakan, Lili. Oh, carta ini perlu digantung. Ukasha, bantu saya gantung carta ini di belakang bilik darjah. Oh, Ukasha. Ukasha. Ukasha.
Ukasha. Ukasha. Jadi memang tinggal Ukasha seorang sajalah abang saya. Abang Fizi tak perlu buat apa-apalah. Sebab dah semua dah tolong buat. Baik, semua terima kasih. Baik Ukasha, sila berikan respon daripada apa yang Lily, yang apa yang kamu dengar daripada Lily beritahu tadi. Silakan Ukasha. Silakan Ukasha. Ini Lily, saya akan menggantung carta ini di belakang bilik darjah. Saya akan membantu menggantung carta ini di belakang bilik darjah. Pandai Ukasha. Bagus, tahniah. Semua murid, 6-6 murid cikgu ni, bagus, tahniah. Dapat memberikan respon terhadap soalan dan permintaan. Dan cikgu Mas, saya nak selitkan juga sedikit. Tadi cikgu Mas sebut tentang ayat tanya. Ada terselit juga tentang ayat permintaan. Meminta. Hantar pasukan ke belakang bilik darjah. Itu namanya ayat permintaan. Murid-murid memang sudah belajar tentang ayat perintah ini yang berbentuk permintaan ini sejak dari tahun 1 lagi. Ya, cikgu betul. Mas. Perkataan apa perkataannya? Kata perintah. Tolong, bantu, minta. Ya. Baiklah cikgu Mas. Nampaknya murid-murid kita berjaya memberikan respons betul, terhadap cikgu. Soalan dan permintaan. Ya, betul. Kecuali murid di sini ya. Masih menunggu saja arahannya. Baik, cikgu nak cubalah lagi sekali ya. Cikgu nak cuba kepada Fizi pun. Baik, cikgu. Tak boleh respon ya. Hafizi. Ya, cikgu. Boleh bantu cikgu untuk menyiram pokok bunga ini? Boleh cikgu membantu cikgu, tapi manakah airnya untuk disiramnya cikgu? Abang Fizi ditanya kita semula lah. Apakah jawapannya cikgu Lia? Boleh cikgu Mas, saya akan membantu untuk menyiram pokok-pokok di sini. Macam tu Abang Fizi. Itu cara kita jawab dengan lengkap. Kita memberikan respon, haruslah memberikan respon dengan lengkap. Betul itu. Tapi cikgu Mas, murid-murid untuk segmen yang pertamanya nampaknya semua boleh memberikan respons dengan baik. Jadi saya rasa untuk segmen yang seterusnya. Pasti mereka akan ada satu permainan. Dan dalam permainan tersebut, murid-murid akan mencabut pokok bunga yang mana, bukan cabut pokok bunga, cabut soalan ataupun permintaan daripada pasu berwarna yang digemari. Dan murid akan memberikan respon. Nanti kita tengok. Nanti kita tengok. Baik, cikgu. Cikgu, saya nak minum air dulu, cikgu. Silakan. Boleh tak? Silakan. Jika kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Ya. KPM Didik TV KPM. Ya, selamat kembali menonton tahap 1 di Didik TV KPM. Abang Fizi bersama-sama dengan Cikgu Lia dan juga Cikgu Mas. Dalam bahasa Melayu, darjah bilik darjah mesra alam, cikgu ya? Ya, betul. Bilik darjah mesra alam. Ya. Bilik darjah mesra alam. Kita tarik-tarik. Cikgu. Apa tu cikgu? Jangan main-main je, Pak. Banyaknya pasu-pasu bunga. Segmen kita yang seterusnya ini ialah murid-murid akan memilih pasu berwarna yang digemari. Cikgu sebutkan dulu warna apa yang ada di sini. Ya, sebutkan cikgu. Ada pasu berwarna merah. Merah. Warna hijau. Hijau. Kuning. Kuning. Ungu. Ungu. Dengar cikgu sebut betul. Ungu. Coklat, jingga, rupanya, dan biru. Baik, kita ada 7 pasu berwarna. Baik, permainan kita ialah aktiviti kita pada hari ini. Murid-murid akan beritahu cikgu pasu berwarna apa yang kamu akan pilih. Dan cikgu akan cabut soalan ataupun permintaan yang pada pasu ini. Bunga-bunga ini bukan sebarangan bunga ya, Mak Fizi? Ya, cikgu. Bunga-bunga ini ada akar yang menarik soalan dan permintaan. Supaya soalan dia dekat akar, cikgu ya? Ya, jangan main-main ya. Supaya murid-murid boleh memberikan respon mereka. Dan
selepas murid memberikan respon, cikgu akan minta Abang Fizi untuk naikkan Abang apa yang ada situ. Abang nampaknya dia ada kerja. Cikgu, dekat depan saya ni cikgu ada banyaknya bintang-bintang cikgu. Bintang-bintang ya. Bintang-bintang yang berkelip. Baik, Abang Fizi akan bantu cikgu memberikan berapa bintang kepada anak-anak. Mengikut respon kami semua. Mengikut respon yang anak-anak beri nanti ya. Baik, boleh kita teruskan? Abang Fizi dah tak sabar tu cikgu. Sabar tu. Kan? Murid-murid saja. Ya, betul. Cikgu Lia, boleh kita teruskan? Ya, boleh. Silakan kita teruskan. Baik. Baik. Agak-agaknya kita nak pilih siapa cikgu untuk yang pertama ni. Siapa cikgu? Siapa cikgu? Saya rasa Cikgu Mas, kita suruh murid angkat tangan lah. Ya, betul. Siapa yang mahu memilih? Siapa orang pertama? Yang saya orang pertama nampak. Ni? Orang saya pertama. Ya, cikgu nampak. Cikgu nampak Ukasha tadi. Ukasha. Ukasha. Baik, baiklah. Cikgu nampak Ukasha. Orang yang pertama tadi angkat tangan. Bolehlah ya. Yang lain jangan kecil hati, jangan risau. Semua akan diberi peluang. Betul. Baiklah Ukasha, sila beritahu cikgu pasu berwarna apa yang kamu gemari pada hari ini. Silakan Ukasha. Warna ada apa? 7 warna kesemuanya Ukasha. Jingga. Okey, disebabkan pasu tu dekat dengan Cikgu Lia. Apa kata Cikgu Lia? Cabutkan soalan kah atau permintaan kah di Cikgu dalam pasu di sini. Yeah. Jadi Cikgu Lia yang cabut. Kita tarik akar dia. Panjangnya akar dia cikgu. Ada lagi. Itu sebab pokok ni subur sebab pokok akarnya panjang. Baiklah, Ukasha. Awak perlu mendengar betul-betul soalan yang akan cikgu berikan kepada awak. Baiklah, Ukasha, apakah contoh bahan yang boleh dikitar semula? Kita ulang sekali lagi ya, Cikgu Mas. Baik, Cikgu. Ukasha, apakah contoh bahan yang boleh dikitar semula? Baiklah, Ukasha, jika sudah bersedia, boleh terus memberikan respons. Silakan, Ukasha. Silakan. Dia nak fikir sekejap. Dia nak fikir dulu. Contoh bahan kita semula ialah yang boleh diletakkan ke dalam kotak berwarna biru. Contoh bahan yang kita semula ialah kertas kaca aluminium. Ada beberapa contoh bahan tu. Okey, baiklah. Tengok, cikgu betulkan sedikit ya. Cikgu Lia betulkan. Bagusnya dia berani memberikan responsnya. Baiklah. Ukasha menjawab tadi, contoh barang kitar yang boleh dikitar semula ialah botol dan tin aluminium. Cikgu terima jawapan itu, cuma struktur ayat Ukasha tadi perlu diperbetulkan. Jadi cikgu berikan cadangan respons yang boleh Ukasha gunakan selepas ini. Contoh bahan yang boleh dikitar semula ialah botol plastik dan tin aluminium. Boleh Cikgu Mas? Boleh. Ya. Berapa bintang untuk Ukasha ni? Berapa bintang kita nak beri kepada disebabkan Cikgu Lia baca soalan dan Cikgu Lia dengar respon tadi. Apa pendapat Cikgu Lia terhadap jawapan ataupun respon yang Ukasha berikan tadi? Saya nak cari bintang. Di situ bintangnya. Bintang di sini. Yeah. Kita berikan 4 bintang. Empat bintang. Yeay. Kepada Ukasha. Bintang bukan di langit tetapi di tangan Abang Fizi. Di situ empat bintang. Jadi bunga ni kita tak perlu letak ya. Semula Cikgu Mas. Nanti soalan tu berulang. Ya, jadi murid yang seterusnya perlu memilih pasu yang ada bunga. Yang ada bunga. Okay. Warna lain pasu pula. Pasu yang tiada bunga ni sudah ditarik akarnya. Mari saya pegang. Saya letak meja dulu. Baik, kita teruskan untuk murid yang kedua. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Angkat tangan. Okey, cikgu rasa nampak Aminah di situ lah. Aminah, angkat tangan dah. Baik, Aminah. Bersemangat murid-murid kita. Semua angkat tangan. Tahniah, Aminah. Baik, Aminah. Pasu berwarna apakah yang kamu gemari pada hari ini? Silakan, Aminah. Sila pilih, Aminah. Ada 6 kesemuanya. Warna apa sekali lagi? Ungu. Warna ungu, Cikgu Mas. Okey, saya akan cabut. Saya akan cabut ya. Pasu berwarna ungu.
Baik, mari kita panjangkah akarnya? Panjangkah akarnya? Baik, Aminah. Dengar betul-betul. Ayat ini adalah permintaan ya, Aminah. Dengar betul-betul. Aminah. Aminah, tolong letakkan bunga ini di atas meja guru. Cikgu ulang lagi sekali. Aminah, tolong letakkan bunga ini di atas meja guru. Baiklah, apakah respon Aminah? Silakan Aminah. Baiklah, cikgu. Saya akan meletakkan bunga di atas meja guru. Bagus. Bagus. Lancar. Saya akan tolong letakkan, dia tambah meletakkan kan kat situ kan? Meletakkan bunga ini di atas meja guru. Jadi ikut semula soalan tu bila kamu dengar, kamu dapat respon balik tu Bagus, tahniah. Tahniah. Cepat dia respon. Betul, dia berfikir cepat dengan pantas. Dan Aminah sangat peka. Sangat peka. Cikgu, baik. Berapa bintang untuk kawan kita bintang, ni? Bintang. Baik, cikgu boleh beri Aminah 5 bintang. Tepuk sikit kawan-kawan. Ya, tahniah Aminah, 5 bintang di situ. 5 bintang untuk awak Aminah. Ya, 5 bintang. Baik. Baiklah, cikgu lah kita teruskan. Baiklah. Siapa mahu memilih pasu pula ya, cikgu Mat? Ha. Angkat tangan. Angkat tangan. Yang belum, tangan. Yang belum lagi. Ya, cikgu nampak Hannah di situ. Hannah. Betul. Cikgu nampak Hannah. Silakan. Baiklah, Nur Hannah. Mana satukah pasu pilihan awak? Silakan. Hijau. Ada 5 lagi. Hijau, cikgu. Hijau berdekatan dengan cikgu Mas. Jadi cikgu tiba-tiba dia. Cikgu Mas tarik. Baik. Okey, baiklah Nurul Hannah. Ada lagi tu. Panjang. Panjang. Baik, Hannah. Dengar betul-betul. Hannah, habuk pada meja ini perlu dibersihkan. Tolong cikgu lapkan habuk ini. Sekali lagi. Hannah, habuk pada meja ini perlu dibersihkan. Tolong cikgu lapkan habuk ini. Ya. Baik, boleh fikir sekejap Hannah? Permintaan ni ya. Ini ayat permintaan ni. Baik, Hannah sudah bersedia untuk memberikan respon? Silakan Hannah. Baiklah cikgu, saya akan lap habuk di meja itu. Baik, bagaimana cikgu? Di meja ini ya. Cikgu sebut tadi ini ke itu? Cikgu sebut ini ke itu? Cikgu sebut apa tadi Hannah? Okey, boleh diterima. Baik, cikgu terima juga ya. Baik, tahniah. Tahniah Hannah. Berapakah bintang? Okay, berapa bintang? Mari kita ambil bintang-bintang di sana juga. Berapa cikgu? Baik. Untuk Hannah kita boleh beri 4 bintang. 4 bintang untuk awak. Tahniah Hannah. 4 bintang. Jadi, untuk murid yang seterusnya. Ini cikgu tak tepi. Silakan Cikgu Lia. Baiklah, murid yang seterusnya. Angkat tangan lagi lah bagi senang siapa sikit nak kan. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Baik, siapa mahu? Yang belum siapa lagi. Yang belum lagi. Kita Cikgu Mas nampak siapa tu? Damia Suhada. Damia. Baiklah Damia. Ada tinggal berapa Cikgu Mas? Empat lagi pasu yang masih ada bunga. Jadi awak perlu pilih pasu yang ada bunga saja. Sebutkan warna pasunya. Silakan Damia. Kuning. Saya cabut Cikgu Lia baca. Okey, saya cabut ya. Warna kuning. Cikgu Mas pun boleh baca Cikgu Mas. Okey, saya baca juga ya. Tak ada masalah. Silakan Cikgu Mas. Baiklah. Ya. Damia, sila dengar betul-betul. Ini ialah ayat permintaan juga sama ya. Nampak panjang tu Cikgu Mas. Panjang ni. Panjangnya. Damia, bakul sampah ini sudah penuh. Tolong buang sampah ini ke dalam tong sampah besar di hujung sana. Sekali lagi. Hannah, tolong buang sampah ini ke dalam tong sampah di hujung sana. Baik. Damia, dengarkan tadi soalan yang cikgu dah baca. Baik, boleh fikir sekejap. Kalau kamu nak ambil masa fikir sekejap. Dah bersedia nak memberikan respons?
boleh berikan respon. Damia, silakan kami nak mendengar respon daripada okay, Damia. Okey, silakan Damia untuk berikan respon terhadap ayat permintaan tadi. Baiklah, cikgu. Saya akan membuang sampah ini di dalam tu sampah yang besar. Baik, Cikgu Mas. Baiklah, Cikgu. Saya akan membuang sampah ini di dalam tong sampah. Ada ke dalam, ke dalam tong sampah di hujung sana. Sedikit saja kata sendiri. Tak apa. Cikgu betulkan. Tak ada masalah. Tetap tahniah ya. Tahniah. Kita tetap akan berikan bintang. Abang Fizi, Abang Fizi nak beri ke? Okey, kalau abang yang yang beri, abang cikgu lah bagi. Cikgu lah bagi. Baik. Nah, untuk Damia, malu. Saya malu. Cikgu berikan Damia Suhadah 4 bintang. 4 bintang untuk Damia Suhadah. Tepuk sikit kawan-kawan. Ya, 4 bintang dan mari kita lihat ada 2 orang murid lagi yang masih lagi belum memilih pasu berwarna yang digemari. Ya, silakan. Mari kita lihat. Ya, cikgu pilih Amar Adli. Silakan Amar Adli untuk memilih pasu berwarna yang digemari. Warna apa, Amar? Warna apa, Ma? Warna merah. Merah. Dekat merah ke cikgu lagi tu? Cikgu. Cikgu tarik cikgu lagi. Cikgu dah penat nak membaca ni. Tak ada masalah. Cikgu pas. Cikgu beri cikgu Liang. Silakan cikgu Liang. Biarlah cikgu membacanya. Membacakan soalan ataupun permintaan tersebut. Ya, dari pasu berwarna merah tadi. Ya, pasu berwarna merah. Nampak panjang. Panjang. Tapi mudah rasanya. Dengar betul-betul, Amar. Baiklah, dengar betul-betul ya. Permintaan daripada saya. Amar, harap kamu lap tingkap kelas dengan kain lembap supaya tiada habuk. Sekali lagi, cikgu ulang permintaan ini. Amar, harap kamu lap tingkap kelas dengan kain lembap supaya tiada habuk. Cikgu beri masa Amar untuk fikir dahulu responsnya, kan Abang Fizi? Silakan, Amar. Amar, jika Amar sudah bersedia, boleh terus memberikan respons. Silakan, Amar. Silakan, Amar Adli. Baiklah, cikgu. Saya akan lap tingkap kelas dengan kain lembap supaya tiada habuk dan bersih. Wah, sangat hebat jawapannya cikgu. Memang dia ambil biji daripada sini. Betul, dia dengar betul-betul. Dia dengar betul-betul. Tetapi murid-murid, jika murid-murid menjawab, baiklah cikgu, saya akan lap tingkap kelas dengan kain yang lembap, itu pun sudah boleh diterima. Boleh diterima. Baiklah. Tahniah. Bintang. Amar Adli. Baik. Berapa bintang cikgu? Berapa bintang? Baiklah, saya nak beri Amar 5 bintang. Tahniah Amar Adli. Tahniah Amar. 5 bintang. Kawan-kawan tepuk untuk Amar. Okey. Baiklah. Hazira. Hazira. Jangan risau Hazira. Jangan risau. Ada pasu. Hazira tetap boleh memilih. Ada 2 warna lagi. Cikgu memang beri lebih pasu di sini. Hazira mahu memilih pasu berwarna apa? Warna apa, Hazira? Silakan, Hazira. Biru. Cikgu Mas. Cikgu Mas letakkan jumpa bunga di sana. Cikgu warna biru. Baik. Ini bunga yang terakhir ni dia Rosak sikit. Rekat dia kuat sangat. Sebab yang terakhir. Baiklah, ini berbentuk permintaan, Cikgu Mas. Permintaan. Jadi Hazira, dengar ya. Dengar betul-betul. Hazira, tolong tampal label ini pada kotak berwarna jingga. Tolong tampal label ini pada kotak berwarna jingga. Apakah respons Hazira? Jika sudah bersedia, boleh terus memberikan respons. Silakan Hazira. Silakan Hazira. Apa respon kamu? Ya. Baik, cikgu. Saya akan tampal label ini. Label. Label. Di kotak berwarna jingga. Baiklah, bagus memberikan respons. Tetapi cikgu mahu membetulkan sedikit ya, cikgu Mas. Ya, silakan. Baik, Hazira, Hazira boleh ulang sekali lagi tak respon awak tadi? Hazira? Hazira? Ulang sekali lagi respon baik, kamu. Baik, cikgu. Ya? Baik. Saya akan tampal label ini di kotak berwarna jingga. Baiklah, cikgu. Baik, tadi kotak tadi tu, cikgu Mas. Baik, tahniah Hazira kerana memberikan respon.
Tapi Cikgu Mas, kita betulkan sedikit penggunaan kata sendinya tadi. Hazirah jawab, baiklah Cikgu, saya akan tampal label ini. Label ya, murid-murid. Label ini pada kotak berwarna jingga, bukannya di kotak berwarna jingga. Ya, pada kotak berwarna jingga. Ya, tahniah. Tahniah. Jadi berapa Cikgu Mas? Cikgu Mas lah beri bintang berapa ya Cikgu Mas? Empat bintang. Empat bintang milik Hazirah. Empat bintang. Kita berikan kepada Hazirah. Baik, tahniah kepada semua murid. Kerana berjaya memberikan respon. Tetapi bagaimana ya Abang Fizi? Ada satu sebuah lagi pasu yang belum pasu dipilih. Yang berwarna coklat. Belum coklat, lagi. Agak-agak siapa nak jawab ni? Adakah? Boleh tak saya jawab, Cikgu? Betul? Betul, Cikgu. Boleh. Baiklah. Apabila Abang Fizi nak menjawabnya. Macam ni, macam ni. Soalan dulu ya. Jap. Abang Fizi, ya, cikgu, bacakan soalan. Murid-muridlah dah jawab. Boleh cikgu. Cikgu tak nak bagi bintang. Abang akan bacakan soalan. Adik-adik jawab ya. Okey, baik. Untuk soalan yang dalam pasu berwarna coklat, cikgu akan cabut, Abang Fizi akan baca. Baik. Cikgu akan minta siapa murid yang rasa cepat dengar, angkat tangan ya. Cikgu akan pilih dan kamu berikan respon. Bunga yang terakhir, berlari-berlari. Okey. Kita kena cepat cikgu ya. Baik. Abang akan bacakan, apakah bahan kita semula yang boleh diletakkan ke dalam kotak berwarna biru? Abang ulangi, apakah bahan kita semula yang boleh diletakkan ke dalam kotak berwarna biru? Okey, cikgu nampak Amar. Amar Adli. Amar Adli. Baik, tahniah. Silakan, sila berikan respon. Kotak berwarna biru. Bahan kita semula yang boleh diletakkan ke dalam kotak berwarna biru ialah kertas. Ya, bagus. Tahniah. Berapa bintang? Cikgu Mas, okay, ada disebabkan kertas. Disebabkan ini soalan bonus sahaja. Okay, tapi cikgu bolehlah berikan. Berapa bintang cikgu? Kita boleh beri berapa? Lima bintang. Lima bintang. Baik, tahniah murid-murid. Baik, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di tahap satu Didik TV KPM. Kawan-kawan, apakah maksud kitar semula? Kitar semula ialah proses memproses semula bahan buangan untuk menghasilkan barangan yang baharu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM tahap 1 bersama dengan Abang Fizi, Cikgu Mas dan juga Cikgu Lia. Tadi kita dah mendengar respon daripada kawan-kawan kita, kan? Cikgu kan? Ya. Apa rumusan pada hari ini, Cikgu? Baik, Cikgu Mas, rumusannya pada hari ini. Cikgu dah lihat pada idea pengajaran tadi, murid-murid dapat memberikan respons terhadap soalan ataupun permintaan yang didengari. Yang mula-mula tadi, murid-murid dengar daripada video. Dan yang kedua, murid-murid dengar daripada soalan yang cikgu berikan. Dan cikgu juga sudah memberi penilaian. Bintang-bintang tadi. Betul. Abang Fizi, cikgu sudah memberikan penilaian terhadap respon yang telah diberikan oleh murid-murid tadi. Jadi kita berikan tepukan. Tepukan yang paling buruk kepada semua murid. Kerana telah berjaya memberikan respon dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Alhamdulillah. Dan untuk pengetahuan murid-murid, guru-guru dan juga ibu bapa yang sedang menonton, bahan-bahan kita pada hari ini bolehlah didapati dari sumberku. Daripada sumberku, Kementerian Pendidikan Malaysia. Ya, cikgu sudah memuat naiknya bahan-bahan di situ dalam bentuk PowerPoint. Dalam bentuk PowerPoint. Jadi, ibu bapa, guru-guru, murid-murid boleh mendapatkan PowerPoint tersebut ataupun bahan tersebut daripada sumberku, Kementerian Pendidikan Malaysia. Ada dekat bawah ni. Boleh terus ke sumberku.moe-dl.edu.my. Daripada sumberku.sempangdl.edu.my. Jadi mudah saja. Bahan-bahan yang telah dimuat naik ke dalam sumberku, senang saja. Boleh diperolehi daripada laman web tersebut. Hari ini mata pelajaran Bahasa Melayu tahap 1. Jadi di butang carian, type saja Bahasa Melayu tahap 1 dan boleh mencari tajuk Bilik Darjah Mesra Alam hijau. Ya. Baik untuk murid-murid yang rasanya apabila kembali ke sekolah nanti boleh beri cadangan kepada guru kelas
Cikgu, apa betul kata kita buat bilik darjah mesra alam betul di belakang kelas kita? Projek lanskap mesra alam. Mesra ya alam. Dan sekiranya ada bahan-bahan kitar semula yang boleh dibawa ke sekolah, dan murid-murid bolehlah berbincang bersama rakan sekolah dan juga guru kelas untuk menghias kelas apabila kembali ke sekolah nanti. Barulah sekolah kita ceria. Boleh lihat contohnya di sini ya, Cikgu Mas. Baik, Cikgu. Baik, Cikgu, terima kasih kepada Cikgu Lia, terima kasih kepada Cikgu Mas, saya. Dan terima kasih kepada kawan-kawan Abang Fizi. Terima kasih kepada murid-murid yang di atas talian hari ini. Atas talian dan juga murid-murid yang menonton di rumah. Terima kasih kerana memberikan sokongan untuk mata pelajaran Bahasa Melayu Tahap 1 pada hari ini. Baik, Cikgu, untuk mengakhiri kita punya rancangan, Cikgu, apa kata kita menyanyi, Cikgu? Menyanyi, saya suka. Sebab saya selalu bersama-sama dengan Cikgu Mas. Cikgu Mas, sekali, ini kali kedua. Baiklah, kita cuba ya. Pernah dengar tak irama lagu Lompat si kata lompat? Pernah dengar tak? Oi, mestilah pernah dengar. Hari ini kita tukar lirik lagunya menjadi tajuk lagu apa ada di situ. Jom sama-sama. Kawan-kawan. Okey, anak-anak di atas talian. Dan juga di rumah. Apa ada di situ? Situ. Di situ ada pasu. Pasu. Boleh bantu saya susun pasu. Saya akan bantu nanti. Ewa. Apa ada di sini? Sini. Di sini ada kota. Kota. Tolong saya kemas kota. Hei, saya akan kemas nanti. Ewa. Kotak biru untuk kertas. Coklat barang plastik. Jingga untuk pakaian. Ayo kita asingkan sokong kitar semula. Hei, apa ada di situ? Situ. Di situ ada pasu. Pasu. Tolong susun pasu. Saya akan susun nanti. Bye, apa ada di sini? Sini. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Kita berjumpa lagi. Bye-bye. Didik TV KPM.